Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, uh, saya rasa syukur sangat kepada Allah SWT kerana masih lagi segar. Uh, boleh lagi bercakap, berjumpa dengan tuan-tuan dan perempuan. Lepas usai solat uh, maghrib tadi di Surau Kondo Kemuncak, uh, kami di Surau ni dia masih lagi terikat. Ya. Hanya tiga orang saja yang boleh uh, solat. Ya. Uh, jadi saya hari ni jadi imam, Bilal Bilal seorang lepas tu makmum seorang. Jadi lepas saja apa ni uh, solat assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi saya pun tunggu pusing lah. Boleh bagi 2 minit, 3 minit. Uh, okay. uh, itulah uh, yang kita buat selama 50 hari sepanjang bulan Ramadan. Iaitu tazkirah 2 minit. Uh, 5 minit berdasarkan buku 2 minit. Tetapi, uh, bila kuliah maghrib ni kita boleh panjang sikit lah. Tapi panjang pun panjang tak lama. Kerana Uh, saya waktu maghrib ni saya lebih suka uh, kuliah yang ataupun tazkirah yang ringkas saja. Baik, kita masuk siri keempat ya. Siri keempat ini uh, berdasarkan buku kita tidak berdosa, buku merah ni. Kita tidak berdosa. Tetapi dalam buku kita tidak berdosa ini terbahagi kepada dua bahagian. Bahagian A bahagian yang pertama tu cerita pasal um, kenapa saya buat kita tidak berdosa. Apa hujah-hujahnya? Bagaimana Allah itu Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tetapi di bahagian kedua, kita bercerita tentang nombor-nombor. Saya pilih nombor-nombor yang tercatat dalam Quran, nombor-nombor yang tercatat dalam hadis dan kita bincang. Dan salah satu bendanya yang kita dapat ialah mengaitkan nombor-nombor ini dengan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan saya ulang sikitlah. Kita dah bincang seratus ribu. Apa dia seratus ribu tu? Solat di Masjidil Haram. Berada dalam Masjidil Haram. Uh, apa ni? Seratus ribu lebih baik daripada mana-mana masjid. Okay? Dan kemudian kita dah bincang sikit tentang seribu. Seribu ni apa? Di Madinah. Kemudian kita bincang pasal lima ratus sikit. Lima ya? ratus tu kita kaitkan dengan Masjidil Aqsa. <coughs> <coughs> Maaf. Dan kemudian semalam kita berbicara tentang nombor 950. Tuan-tuan dan puan-puan, 950 ini adalah kisah Nabi Nuh. Dia berdakwah dengan isteri kepada isteri dan anaknya, tetapi isteri dan anaknya tak dengar. Dia mati dalam keadaan kufur. Jadi inilah yang menjadi kita lah uh, supaya janganlah tak janganlah apa ni janganlah cepat lemah semangat janganlah cepat mengalah kita sayang pada anak kita sayang pada isteri kita orang yang hampir dengan kita maka kita berdakwahlah pada mereka dan kita berdakwah ni jangan hentilah jangan berhenti sampai kita mati kerana apa kita percaya dan yakin bahawa kita kita mengajak tetapi akhirnya yang akan memberikan taufik dan hidayah ini adalah Allah Subhanahu nabi apa ni nabi nabi nuh pun tak dapat dia nabi kita ni siapa ha, tapi kita tetap uh, tetap tetap berusaha bersungguh-sungguh dan uh, pada tidak pun ya kita berdoa uh, untuk mereka semua ni menjadi manusia yang lebih baik termasuklah diri kita sendiri baik nombor juga penting ha, yang ini kita cerita dulu sikit sebelum saya masuk bab hari ini nombor yang akan saya cakap adalah 100 ya Uh, kita ni, nombor ni, yang ada pada diri kita adalah usia. Uh, setiap tahun, uh, kita akan bertambah. Uh, usia kita akan berubah. Daripada umur setahun, dua tahun, uh, saya dah 56 tahun. Hari ni, Alhamdulillah, uh, anak kedua saya, anak lelaki saya, telah sampai, apa ni, menyambut, uh, apa ni, ulang tahun. Apa ni, dia punya tahun kelahiran. Lah. Umur dia dah, saya tanya dia, azrail umur berapa dah? Ayah lupa. <laughs> dia kata berapa 29. Okey ayah belanja gini. Uh, Masya-Allah subhanallah. Umur dia 29 tahun. Sedar tak sedar ya anak kita daripada kecil dulu dah sampai sekarang 29 tahun dah kahwin pun dah ada isteri. Allahuakbar Maknanya apa tu? Maknanya kita dah tua ha? Kita makin tua, makin tua. Kadang-kadang kita lupa umur kita. Tetapi sebab kita tengok cermin hari-hari kan. Tengok muka macam sama je. Rambut macam sama je. Tapi kalau kita tengok foto kita 10 tahun dulu dengan foto sekarang, nampak beza kan? Ha, jadi tuan-tuan dan perempuan, sebab kita hari-hari duduk -hari tengok cermin, kita tak nampak kita tua sangat. Kita tak perasan pun. Dan kalau kita sihat, kita tak rasa apa-apa lah. Tapi bila anak kita dah 29 tahun, Masya Allah, kita rasa, ih, 29 tahun. Aku sekarang berapa eh? 56 tahun. Jadi tuan-tuan, saya selalu nasihat pada Azra. Nah, Azra ini dia budak baik. Tapi dia kalau dia buat jahat kan selalu kena tangkap. Ha, ini kita kan dalam hidup kita ni macam-macam kita ni. Kita ni kadang-kadang buat jahat orang tak nampak. Tapi Tuhan tahu kan. Azra ini daripada kecil lagi, dia buat jahat dia terus bocor rahsia. Contoh jahat macam mana? Dia masuk lift kat sini. Saya ingat lagi masa dia kecil lagi dia masuk lift ni. Saya tiba-tiba saya pun masuk juga dalam lift tu. Masuk tu saya pun tengok jegil kat dia terkejut pasal apa? Nombor lift semua merah. Daripada 1 sampai 15. Siapa yang buat dia seorang dalam lift tu? Saya kata pasal apa ni? Oh, dia terketar-ketar, terketar-ketar. Kena tangkap. <laughs> Masya-Allah. Kemudian di saya ingat lagi masa belajar di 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 mana ya? Nah di Wales ya. Ah, ha. apa ni satu bangunan tu bunyi. Ring, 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 ring. Tengok siapa yang main kat situ. Anak kita yang main. Amir Azrael lah tu. Dia yang pecahkan apa ni, apa elam tu. Dia tak boleh. Dia kalau kalau apa-apa semua dia dalam keadaan nak tanya. Siapa buat ni? Ha, dia tak kerti lah nak menipu. Ha, jadi begitu juga setengah orang ni dia boleh menipu dengan Allah SWT. Tapi esok Allah tahu. Sekarang pun Allah tahu. Tapi Allah tak pecahkan rahsia kita kan. Aa, jadi rahsia-rahsia rahsia kita tu kita minta ampun dengan Allah. Apa yang kita buat jahat dengan dengan manusia ke apa yang kita buat jahat dengan dengan Allah SWT. Kita tak ikut perintah dia. Kita minta ampun dengan dia. Dah tua ni. Dah lah buat benda-benda yang karut-karut ni. Jadi orang tua pun ada juga yang jenis perangai yang suka buat jahat kan. Aa, suka tipu, suka apa, suka yang paling penting sekali bagi saya lah kan. Aa, jaga solat kita, jaga solat kita. Jangan tipu Allah SWT lah. <laughs> Baik tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini kita nak bab 21 dalam buku kita tidak berdosa ni tajuk dia 100. Di surau kondo kemuncak tadi, saya tanya dua orang tu. Dia kata, hari ni saya nak bagi tazkir lah di Facebook ni. Tapi topik dia 100 Kalau saya nak tanya you all, kalau kita sebut 100 ni, apa yang kita ingat? Tuan-tuan, Cuba tulis sikit Apa yang kita ingat Sebut saja 100 Masa kita belajar Masa kita masuk universiti Masa di sekolah Tuan-tuan 100 ini adalah markah penuh Dalam periksa Markah penuh 100 Dia tak boleh pergi lebih daripada 100 Adalah sekali-sekala lebih 100 Bila? Contoh ya Dia jarang-jarang berlaku Dalam kelas saya di MRSM dulu uh, Saya ingat Kelasmate uh, saya Nama dia Wan Dorisha Sekarang ni di UITM Tengganu Dia budak pandai budak MRS yang pandai belaka. tapi dia tu terlebih pandai. Dia dia jawab lebih daripada cara dia tu berbeza dengan orang lain. Sehingga kan cikgu Tuan Yusuf ya, ha, additional mathematics. Tuan Yusuf ni kata cikgu Tuan Yusuf ni kata dia bagi 110 ya kalau tak ingat saya markah tu pasal apa awak jawab soalan ni. Saya pun tak terfikir macam mana nak jawab ni. Ha, ada orang cerdik macam tu dan dia kan seronok sangat dia bagi hadiah 110 per 100. Tapi tetap jadi 100. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, hidup kita ni dalam peperiksaan kita, dalam ujian kita, markah penuh kita 100. Dia tak boleh jadi lebih dalam keadaan tertentu. Boleh sikit-sikit macam tu. Tetapi, dia akan makin berkurang. Makin berkurang. Makin berkurang. Makin berkurang. Salah sikit turun. Salah sikit turun. Salah sikit turun. Sebab itu, dia daripada kosong sampai 100. Orang yang pandai... Tuan-tuan dan puan-puan, dengar betul-betul ya. Pasal ni nombor, orang yang pandai dapat uh, kalau di apa ni, uh, di UNIKL ya, eh? dapat 80 antara 80 hingga 100 dia dapat A. Jadi nilai 80 dengan 100 tu dah jadi sama. Faham tak maksud saya? Orang ni dapat 80 dapat A, orang ni dapat 100 dapat A. Ha, maksudnya sama macam tu. Ha, jadi bila nombor tu mutlak 80, 90, dia jadi beza. Tapi sampai satu ketika, tak, tak, tak tahu dah dia dapat berapa. Ha, yang tahu keputusannya, A. Eh. Ha, ini ini penting juga, kenapa? Ha, besok ni siapa masuk syurga, dah tak kira dah markah berapa. Kalau Allah kata masuk syurga tanpa dihisap. Yang ini punya alim, yang baik sungguh pun masuk syurga tanpa dihisap. Sama lah. Tak kira dah. Ha, okay. Satu lagi yang saya nak cerita ni, di universiti lah. Zaman kita belajar dulu, kita bersembang dengan sama-sama kawan-kawan ni. Eh, teruk sungguh lah apa ni, uh, profesor ni. Pasal apa? Dia kata apa? A ni semua orang tak dapat kelas saya. Kelas saya, pelajar saya tak ada orang yang dapat A. A ni untuk Tuhan je. B untuk saya. Awak boleh dapat C je. Eh, ada orang perangai lagu tu tau. Yang sebenarnya dia bakhil. Saya selalu kata, pensyarah-pensyarah yang macam ini masa dia belajar dulu dia susah. Kemudian dia balas dendam pada student dia. Mana boleh? Eh itu untuk Tuhan. Eh itu untuk student. Dah sebab tu dia bagi kosong hingga 100. Tuan-tuan. Ha, tapi ada orang kedekut kan. Ha, itu biasalah tu. Jangan, tapi tak ramailah macam tu. Saya cakap tu serang. Dalam sistem sistem belajar ni di universiti ke di mana di mana pembila kita marking paper kan. Ada student dapat 48 per 100. Kita ada kuasa tau pensyarah ni. Tak payah tak payah nak cari markah, nak bagi-bagi kat mana. Tulis je kat situ. Upgrade 50. Boleh bagi upgrade. Sama juga kalau ikut kita, perangai kita ni tak tak, tak layak nak masuk syurga. Tapi Allah boleh kata kami masuk syurga pasal dia yang maha berkuasa. Kan? Atas rahmat dia. Ha, sama lah konsep dia tu macam tu. Jadi tuan-tuan ada perempuan, saya selalu beritahu student saya, nak bagi orang tu pensyarah tu jatuh kasih pada kita macam mana? Engkau janganlah ponteng kelas. Datang kelas. Belajar, tanya soalan. Ha, jadi ada kaedah dia. Tetapi yang saya nak ceritanya tuan-tuan dan puan, dia beza ya, manusia buat sistem 100 maksimum. Dan dia tidak boleh lebih. Dia jadi makin kurang, makin kurang dalam keadaan biasa. Tetapi Allah ni berbeza ya. Allah bermula dengan satu. Markah dia satu. Engkau buat baik, satu dapat satu katalah. Eh? Tetapi di situ pun dia dah ganda dah. Dia dah ganda macam mana? Engkau buat baik satu, engkau akan dapat sepuluh. Paling kuat. Buat jahat, satu, satu lah. Dalam surah Al-Baqarah. Saya saya tengok ya, sekejap ya. ayat berapa? Surah Al-Baqarah. Dia kata apa? Eh, bukan. Surah An-Nisa ayat 48. Nanti cek ya. Surah An-Nisa ayat 48. Allah kata apa? Bandingan derma orang-orang yang membelanja hartanya kepada jalan Allah. Ialah sama seperti sebiji benih yang tumbuh. Menerbitkan tujuh tangkai. Ha, nah, ini ramai orang pernah dengar ni ya. Bermula terbit tujuh tangkai. Tiap-tiap tangkai itu pula mengandungi seratus biji. Oh seratus. Dan ingatlah Allah melipat ganda pahala bagi sesiapa yang dikehendakinya dan Allah maha luas rahmat kunianya bagi lagi meliputi ilmu pengetahuannya. Maksudnya dalam Islam, dia bermula satu jadi seratus, jadi tujuh ratus ada. Okey? Ha, jadi tuan-tuan dan perempuan itu bezanya. Itulah dia Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Yang kita duduk bincang sebelum ni kan. Pergi masjid di haram, ibarat dia seratus ribu kali. Lebih baik daripada mana-mana masjid di sini. Pergi masjid Nabawi seribu kali. Pergi ke masjid Al-Aqsa lima ratus kali. Ha, itu beza dia. Kenapa tu? Dia nak kita semua masuk syurga lah. Tapi masuk syurga bukan kerana pahala ni. Tapi dia ada lah. Dia punya macam kita kata tadi lah. Engkau pencarah nak baik dengan kau. Kesian kat engkau kau kena buat baik lah kalau kau ajar selalu, datang lewat kelas selalu, tak ada timbul perasaan kasih. Macam mana kita timbul perasaan kasih? Ha, selalu minta ampun dengan Allah. Ha, selalu buat apa yang dia suruh tu tinggallah. Cuba sedaya upaya kita untuk meninggalkan apa yang dilarang. Apa lagi yang uh, kita biasa jumpa uh, sebab yang seratus ni? Itu tadi uh, apa ni ayat kan? Surah An-Nisa tadi. Uh, hadis ada mengatakan, ya, hadis riwayat Muslim. ya Rasulullah SAW menyatakan, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Siapa bertasbih 33 kali, bertahmid 33 kali, takbir 33 kali, jadi jumlahnya 99 kali. Kemudian dicukupkannya seratus, seratus ya dengan membaca la ilaha illallah wadahu la syarikalah lahu mulku walahu hamdu wahhu alil kulli syai'in kadir cukuplah seratus bacaan tu. Maka dia kata apa? Maka diampuni Allah segala kesalahannya walaupun sebanyak buih di lautan. Allah wakab seratus tadi apa yang dapatnya? Habis dosa-dosa kita Apa yang tercatat di bahu kiri ni Jatuh gugur Masya Allah Apa dia? Sebab tu saya nak cerita pasal nombor-nombor ni Akhirnya sekali Dia menceritakan kebesaran Allah Kalau manusia dia bersifat bakil Apa lagi yang Allah kata ya? Yang Rasulullah kata Ini pun saya suka juga Sebut ya Yang ni yang patut kita amalkan lah Dia kata apa? Dalam surah Apa ni? Daripada uh, Daripada sahih muslim Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata yang Rasulullah sallallahu wasallam bersabda Hai manusia taubatlah kamu semua kepada Allah sesungguhnya aku bertaubat kepadanya seratus kali setiap hari Rasulullah tu maksum tau dan dia dah dijanjikan syurga tuan-tuan dan puan-puan tetapi dia bertaubat seratus kali itu paling kurang lah tu seratus kali tu yang dia sebut tu jadi kita ni siapa kita kita ni banyak dosa kan? Kita kata kita banyak dosa tetapi kita boleh bertaubat. Allah bagi dia bagi obat dia, bertaubat. Kenapa kita banyak dosa tadi? Sebab sifat kita. Kita ni ada sifat lalai, ada kita sifat sombong, ada sifat angkuh. Kan kadang-kadang kan saya selalu apa ni, isteri saya Roza dia masak kan, dia masak-masak-masak dia pun makan. Eh, sedap dah ya. Ha, iyalah saya kata. Tukang masak ni dia punya perangai itulah dia. Dia masak, dia makan, dia kata dia sedap. Ah kita sifat kita tu macam tu. Ada ketawa. Ha. Masya-Allah subhanallah. Ha, dia ada perangai-perangai orang macam tu, macam tu. Maksudnya kalau tukang masak tu macam tu lah. Dia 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 oh, hey, yang dia aja sedap, orang lain semua tak sedap. Kalau kalau makan tu kan oh kurang manis sikit. Ah ha, ni kurang masin sikit. Oh, ada je yang dia nak komen komennya. Tapi kalau dia punya sedaplah. Ah ha, itu sifat manusia macam tu. Tetapi bagi orang yang faham Uh, Masya Allah, subhanallah, semua tu Allah bagi. Sebab bila kita minta nak nak apa ni, nak masak pun kita minta dengan Allah. Uh, kita kita rasa sedap ke rasa apa tu daripada Allah SWT sebab tu rasa-rasa yang berbeza makanan yang sama contoh ya makanan yang sama kita tak sedap orang lain sedap begitu ya uh, jadi ini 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 sangat-sangat memerlukan apa uh, jiwa kita lah uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan kita ni Masya Allah yang banyak dosa ni kita kena sentiasa bertaubat minta ampunan Allah. Astagfirullah Ya Allah, ampunilah dosa-dosa ku ya Allah. Sungguh aku ni banyak dosa ya Allah. Nah, sebab itu kita ulang balik ya. Uh, bangun malamlah. Bangun malam ni sebab apa Allah dah janji. Dia kata apa? Uh, engkau berdoa aku makbulkan. Uh, engkau bertaubat aku ampunkan. Engkau minta aku bagi apa yang engkau minta. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, 100 yang saya maksudkan dalam konteks ini, saya sebutkan dengan tiga perkara tadi. Daripada surah An-Nisa yang cerita daripada satu tangka, jadi 100 tangka, lepas tu jadi 700 tangka. Dia bercambah, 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 bercambah. Dia takkan habis lah kalau kita buat ke amal kebajikan ni. Ha, contoh, uh, ayah saya kan, ayah saya dia ajar saya, dia benda lain dia tak ajar, dia ajar fatihah. Ha, fatihah tu diajar masa kecil lagi. Yang tu je yang saya geti dulu. Kenapa pentingnya Fatihah ni bila kita solat, kita akan baca Fatihah. Ha, seumur hidup kita akan baca. Kalau kita semayang lah. Dan Fatihah itu jadi ilmu yang manfaat. Kenapa? Dia tak akan putus-putus. Anak kita kalau kita ajar dia, tak akan putus sampai kita masuk alam kubur. Sebab apa? Bila meninggalnya tiga anak, apa ni meninggalkan anak Adam ni, dia tinggalkan tiga perkara. Ilmu yang manfaat, amal jariah, anak yang soleh yang mendoakan ibu bapanya. Baik, dah tujuh, dah lapan suku jam saya. Kita berhenti kat situ. Esok kita jumpa lagi. Tetapi ada hadiah sikit ya. Uh, Tiap-tiap malam kita ada hadiah. Kalau tak ada orang menyumbang pun tak apa. Sebab Roza dah, dia kata dah, dia kata. Kalau tak ada orang menyumbang, dia akan sumbangkan buku dia lah. Okey, baik Puan Roza ni. Masya Allah subhanallah. Hari ni Rafiqah Makmur dengan Zaitun Zakaria ya. Kontak saya 019-315-4444. Kita akan bagi hadiah. Buku-buku Rafiqah Makmur Zaitun Zakaria okay. Esok cuti Hari Ahad kan Kita akan post pagi insya insyaAllah Terima kasih banyak-banyak Ada salah silap Ada kesilapan Apa ni Cakap Nada tinggi ke Dan sebagainya Saya minta maaf banyak-banyak Kalau boleh share lah Untuk jadi ilmu yang bermanfaat Itulah pendapatan saya Kalau ada orang Ikut sikit Dah cukup lah Itulah pendapatan saya dan terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kalau panjang usia, besok pukul 7.55 kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.